Sejemput Yang Muhammad Datuk Arkitek Wan Muhammad Khairil Anwar bin Wan Ahmad. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Soalan Kuala Kangsar nombor 9. Ya, sila Yang Muhammad Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri, Dr. Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Kangsar. Alhamdulillah sempat juga nombor 9, ya kan, dah tak sempat. Ya. Selalu lepan je. Datuk Seri Yang Dipertua, ini soalan ni kena baca teks lah. Pasal very technical. Terang silap jawab kan. Ini yang sebelah sana tu nunggu je. Jadi jangan bagi can dia orang nak lutu kita. Elok baca ya. Tuan Yang Dipertua, baja organik adalah baja semula jadi yang dihasilkan melalui perebutan sisa tanaman dan sisa haiwan serta bahan buangan kilang berasaskan pertanian. Penggunaan baja organik dapat memperbaiki tekstur dan struktur tanah di mana dia dapat membantu perkembangan akar, meningkatkan kesuburan, memelihara kitaran biologi dan memberikan keadaan terbaik untuk tanaman menyerap nutrien. Betul eh, nutrien eh? Ni Kuala Langat faham ke pun? Kadar nisbah nutrien, nitrogen. Dengar ni baik-baik Kuala Langat. Nitrogen, phosphorus dan kalium, NPK, dalam baja organik lazimnya adalah rendah dan tidak melebihi 8, N8, P8, K8. Berbanding dengan baja kimia yang nisbah NPK-nya boleh diolah mengikut kesesuaian tanaman seperti N15, P15, K15. Baja organik banyak digunakan, Tok Sri Speaker, di kawasan penanaman sayur-sayuran berbanding tanaman kekal seperti buah-buahan dan kelapa sawit. Antara kawasan tanaman sayur-sayuran yang banyak menggunakan baja organik adalah di kawasan sayur-sayuran utama seperti di kawasan tanaman kekal pengeluaran makanan TKPM Ulu Yam Selangor, TKPM Ulu Tiram Johor, kawasan utama pengeluaran sayur-sayuran seperti Tangkak Johor dan Tanah Tinggi Cameron Highland Pahang. Untuk mendapatkan pertumbuhan dan hasil yang optimum, kita tidak boleh bergantung kepada baja organik semata-mata disebabkan oleh kadar nutrien NPK yang rendah. Oleh itu, baja organik perlu digunakan secara bersama dengan baja kimia. Promosi bagi gabungan penggunaan baja organik, ini Yang Berhormat tanya promosi ni, setakat mana kita mempromosikannya. Promosi bagi gabungan penggunaan baja organik dan baja kimia di dalam meningkatkan kualiti dan kuantiti hasil terus giat dijalankan oleh MOA. Antara promosi baja organik dijalankan oleh Jabatan Pertanian adalah melalui media elektronik seperti Agro Journal, laman sesawang Jabatan Pertanian, media cetak seperti majalah, pamflet, surat khabar, Cosmo dan sebagainya. Bagi organik juga, baju organik juga telah digunakan di sektor peladangan kelapa sawit seperti ladang Tabung Haji, Hekra, Felda dan Risda. Formulasi baja berasaskan bahan organik yang bermutu tinggi daripada sisa kilang sawit seperti palm oil mill, F1, POME dan abu tandan sawit telah dikomersialkan di seluruh negara bagi memasarkan baja tersebut kepada semua penanaman sawit. Satu paragraf saja lagi ya. Penggunaan baja organik yang meluas bersama penggunaan baja kimia turut digunakan di sektor tanaman padi. MOA turut membekalkan baja organik kepada setiap pesawah yang layak
sebanyak 100 kilogram 1 hektar bagi kawasan tanaman padi yang kurang subur menerusi pelaksanaan skim insentif atau intensif pengeluaran padi sejak tahun 2007. Pesawah diberikan baja organik untuk memperbaiki struktur dan mengekalkan kesuburan tanah sawah. Ada banyak masa lagi boleh tanya ni. Saya ingatkan dah habis. Cepat-cepatlah Menteri. Ya, Muhammad Kulakangsa. Terima kasih Menteri di atas jawapan tadi. Penggunaan baja organik dan juga baja campuran bukan saja digunakan untuk tanaman tetapi digunakan untuk pemulihan tanah. Isu yang saya ingin menambah di sini adalah isu harga baja. Kerana harga baja ataupun kos pembajaan itu merupakan 35% hingga 40% daripada kos keseluruhan untuk kita membuat aktiviti pertanian. Jadi ini satu kadar yang cukup tinggi. Jadi apakah langkah-langkah pihak kerajaan untuk melihat semula ataupun melihat kepada mekanisme-mekanisme yang membolehkan harga baja yang berkualiti dan murah dan baik dapat disalurkan kepada petani-petani khususnya dalam pembangunan rancangan Malaysia ke-11 ini dan juga isu kemikal, baja kemikal yang boleh membahayakan kesihatan. Jadi saya rasa harga baja itu cukup penting terutama kepada petani-petani yang tidak mendapat bantuan kerajaan ataupun bantuan subsidi. Mereka memerlukan baja yang murah untuk menambahkan produktiviti tanaman mereka. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Pelkangsa, terima kasih Datuk Seri Dr. Speaker. Saya nak jawab pun susahlah sebab yang bertanya ni pengurusi MPOB. Dia jaga ladang sawit. Tahu, lebih tahu daripada saya lah berkenaan dengan baja-baja ni. Jadi macam mana pun saya cubalah jawab. Pertama sekali tentang kos, membiayai kos baja. Yang Berhormat pun tahu, semua sini tahu, kita bagi baja percuma kepada petani-petani sawah padi. Subsidi kita beri melalui nafas, nafas kita lantik untuk jadi pembekal. Kalau tak silap saya dekat 500 juta setahun pembelian baja untuk beri sokongan sumbangan kepada petani. Termasuk petani ini di tempat-tempat rakan-rakan kita di sebelah sana tu. Sokong-sokong kita yang bagi baja. 500 juta. Jadi tu jawapanlah, dia tak payah beli, dapat percuma. Free. Itu satu sebahagian daripada jawapan. Selain daripada itu, banyak daripada dia punya input dia, raw material dia, Tok Sri, Dr. Speaker, kita terpaksa import daripada luar. Semalam ada siapa ke tanya, Yang Berhormat di sini tanya, kenapa tak kita tak buat baja dalam negara kita? Boleh buat. Tapi, itu setelah.